Pohádia! Okay, let's go. Oh shit. Dia ada polis, man. Dia ada polis. I need to run. Oh shit. No man. Bodohlah kenapa? Ui, kereta ke cekodok? Mother Chucker. Aduh, tak sempat aku nak sebut dalam semak tu. Tak dapat aku. Oh shit. Okay. That's him. That's burn. Fire burning asshole. Wow. Pa. Fire. What the quad? Kereta tu boleh berhenti pula. No. Oh shit. Oh shit. This policeman is so mad. Man. Oh shit, man. Shit, man. That's his shit, man. This policeman is good. No. Okay. Let's do this. Oh, unit udara. Yo, he's so fast. Oh, bye-bye. Goodbye. Timur, Malaya. Ya Allah. Hop. Okay, lah, location. Hop. Hop. Shit. Di sini. Shit, man. Shit. Oh, shit.
Kau dengar, dengar kan aku. Wow. Mau mata? You just don't simply. You memang. Mau mata? Ya, sini. Ya, ya. Dia akan masuk dalam celah tu. Oh tak? Mother shaker. Shit man. Shit. Shit man. Oh, ada unit. That's what we call. Shit man. Oh, dah nasib baik lah. Ya, ya, ya. Tak apa, tak apa, tak apa. Cuba dah. Tak apa, ya. Terus dah, terus sama dia. Oh, betul-betul ikut atas ni, ya. Siut betul. Kau bawa helikopter pun tak boleh kejar aku tau. Pasal aku adalah tong. Si alright. Oh shit. Oh shit, this is fucked. This is fucked, man. Oh, this is fucked, man. No. Almost. Let's play a little trick. There you go. The police himself. Oh, skateboard. Skateboarding. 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 Allahu Akbar. Wow. Shit man. Ben mesti nak CS aku balik ni. Si Jacob. F him, I want CS him right now. Holy shit. This police is too serious right now. You want to got me? Oh shit, man! I need to run as well. I need to run as fast as soon as possible. Holy shit, boy! Holy shit! This policeman is too serious. Want to get to got me right now, and I to run it, run away. You know, with the policeman, with the helicopter.
Holy shit. I don't want to get trouble and oh. He's still berhenti me right now. Oh shit. No way to run away. I need to run away now. Holy shit. The helicopter is too shit. There's so many cars! No! You motherfucker! I want to run away. I want to run away right now. Yes, the pusing lang go. Pusing lang go. Oh. Come on, come on, man. Come on. Oh shit, dia dah nampak aku dah. Sekali lagi, aku tak berhati. Bapak ramai depan tu polis. Aku dengar dia dah kena, dia dah lepas kena tembakan eh. Dia terlepas tak? Dia lepas, terlepas. Dia terlepas. Shit, man. Shit. Oh, shit. Easy. Easy, man. Easy. Aku nak dengar perkataan diorang cakap lost tu je. Yeah man, let's go man. Oh shit. Beri tak makan, beri tak makan. Oh shit. Oh shit. Kena urut. Oh, ya Allah. Ya Allah. Tak ada meletup pun. Kita polis meletup. Kita polis meletup. Ya Allah, kenapa aku... Ya Allah.
No, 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 no. Not today, not today, not today, not today, not today. Sorry lah, terjatuh, terjatuh. Bukan aku nak, nak. Bukan sengaja eh, memang terjatuh. Nak masuk sesi minyak eh. Kau kena slow-slow tau. Alamak. Kalau korang lalu laju, memang GG. Allahu Akbar. No. Cik. Macam mana dia tahu kau sini? Okey je, okey je. Sakit lah je. Ye, sakit je. Okey, okey, saya angkat tangan je. Saya angkat tangan. Cik, saya dah kena gari ni, cik. Shit, man. Shit. Jangan cuba nak punya dengan kami, eh. Shit, man. Alamak. Aduh. Saya tak suka tengok kepala kepala coklat tu. Saya terpaksa bawa awak pergi kepada kemah ibadah. Kemah ibadah. Di tabi awak. Tuan Ben, sebabkan dia, Tuan Ben. Dua heli, Tuan Ben. Meletup. Okey, mari kita bawa pergi ke kemah ibadah. Ya. Tadi saya bagi awak ruang isi minyak dari Sabil. Boleh saya boleh saya pakai handphone tak? Pakai handphone kenapa? Ha, saya nak call kawan saya. Oh, nak call siapa? Siapa kawan saya, kawan saya Brian, saya dia paling buat. Hebat. Alamak, tuan-tuan, belakang makan. Tuan-tuan. Saya ni awak cakap awak. Dua helikopter yang meletup eh. Tak, saya nak call member saya Brian. Member kat saya Brian paling gempak sekali. Wey, di dalam dunia. Helikopter. Saya saya perlukan kawan saya tu. Saya perlukan kawan. Brian! Brian, tolong. Belak tolong. Brian, tolong Brian. Tolong. Hey, awak gimana tu? Selamat. Buka garis dia. Ha? Buka garis dia. Kenapa? Buka garis dia. Ini game pada sekarang. Selamat. Buka garis dia. Kenapa buka garis pula? Buka garis saya. Buka garis saya sekarang. Selamat. Beraya kat depan tu nama kat bawah ni. Datangkan saya sekarang. Selamat. Diam. Datangkan saya sekarang. Selamat. Buka garis saya sekarang. Cepat tu selamat. Ni mana pula ni? Beraya mana? Cepat. Buka garis saya. Maafkan saya. Tolong. Makan saya. Makan saya. Cik, tolong cik. Cik, tolong cik. Saya perlu kau. Moran, tolong. Awak jangan percaya nama gangster. Moran, tolong. Orang tolong orang. Ya, saya sini. Ya ada. Ya. Cik, tolong cik. Bawa saya. Cik, saya perlu call memo saya cik. Orang, tolong orang. Bawa saya ke? Awak tidak boleh membuat panggilan di dalam bahasa.
jari. Cik, tolong cik. Saya nak kau kawan saya, Burhan cik. Kawan saya lah paling baik di dalam dunia. Ini arahan daripada IGP. Cik, cik, saya bagi. Saya bagi 1,000 cik. Cik, saya bagi 1,000,000. Saya tidak... 1,000,000 cik, 1,000,000 saya cik. Saya tidak boleh dimakan. Cik, cik, buka gari saya. Handcuff saya. Saya lompat sekarang. Tak boleh, maafkan saya. Apa-apa cakap je, saya lompat. Maafkan cik, saya. Cik, tolong, cik, tolong. Maafkan saya. Pasukan saya betul-betul slow-mo dengan cik. Cik, dah tak. Aulia pasukan saya. Buka je gari. Saya lompat ke bawah ni. Buka je gari, saya lompat sini. Mereka sanggup meninggalkan anak bini di rumah je. Eh kawan, awak ni apa encik ni tak baik macam saya punya kawan lah, Burhan. Burhan tu lagi baik. Ya. Saya. Tolong je. Tolong je. Tak sekali. Sekali je. Cik, sekali je. Tolong aje. Tolong aje. Gili ah. Ha, saya tengah rakam ni. Jangan jadi sedih. Cik, Dominic. Ya, Cik. Mungkin ini adalah pertama kali Cik Pujo Dominic datang ke kemah ibadah ni, Cik Dominic. Kemah ibadah? Buat apa dia, Cik? Untuk Cik Dominic muasawah diri, mencari ketenangan. Eh, Cik. Vip. Okey, Samad, stand by. Vip. Stand by, Samad. Saya tak lagi. Vip. Samad, stand by. Yeah. Shit, man. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ada bawa satu OKT daripada penjara. Yang baru keluar jaga tapi... Helikopter ni, ya. Jaga helikopter ni. Sebabkan dia 18 tahun kat saya yang berada kat sini lah, Pak Ustaz. Boleh saya tahu siapa nama dia? Nama saya? Nama awak lah. Minyak. Adah, tengah vape. Air tolak pula. Damn, man. Siapa kan nama awak? Nama saya? Yeah, Dom. Dom. Ya, yeah, saya. Cik Dom. Hey. Yeah! I'm back, motherfuckers! Yeah! This is the trick. The best trick ever. Motherfucker. No! Don't stuck here. Don't. Come on, man. Come on, man.